Yayan, today where you wanna go? Hari ni si Yayan mau pergi mana? Pet village. Pet village. Yeah. Follow flexing. Okay. Flex now. Kita menuju. Menuju ke? Ke mana? Ulur stok rambutnya. Pet village. Pet village. With abang F. The first pet village. Abang A. Kakak and Mak Nga. Pet. Wow. Village. Sampai? Ya, dah. Atas ni. Terus, kita parking? Okay, parking. Dia di belakang Maidin. Tempat ni, Maidin sandakan. So, mari kita pergi. Di mana? Oh, okay. Pet Village Grooming Board. So, kita boleh hantar si Sarik Doll pergi sini. Ini ada Pet Village. Ada semua tempat boleh makan, keluar ni chill gitu. Wah, comelnya ni gemuk tu. Okay, tapi tidak banyak macam tu. Dalam lagi banyak. Waktu. Ayah ni nanti. See you, cat over there. Mana kak? Terus kita terus sampai di pintu entrance tu kita masuk. Okay. Ada ikan. Wah. Tak boleh pegang ah. Jangan pegang di atas tu. Nah, ni kalau nak pula ada ikan. Boleh kan ada ikan. So, kita masuk entrance. Ini section jual makanan kucing kan di sini ni. Okay, ni kafe. Kita pergi kafe dulu lah. Minum. Hai. Nombor 1. Wah. Sana kita mana di warga sini kan? Yang berekon kan? This is cafe latte. Abang. This is Natali chocolate. Natali coco. Abang F. Okay. Nitro Bongo, Yayan. And this apa ni? Cheesecake. Kita panggil si kakak. Okay, rasa sedap? Okay, how you taste? Coco taste. Chocolate. Nitro Coco. Abang ni takoyaki. Takoyaki ni warna hitam kalau dia punya. Okay. Adik macam mana? Sedap? Abang? Sedap? Okay. Yayan, you want to test? You want to try? Spicy? Nak lah. Ini cafe. So kita pergi arah sana untuk shopping or beli barang-barang kucing. Besar kedai. Okay, ni dia punya tempat kucing. Tapi kita tak boleh masuk dalam. So tengok di cermin ni jet glass ni. Tu. Mami, I think we have to wait until it's already clean. Who? Mami, I think we have to wait. Have to wait? Yeah. Okay, jom kita balik. Jom balik, kak. Ini sahajalah kita punya aktiviti Village Cafe. Meow, bye. So cute. Yayan, say goodbye, Yayan. Not yet. Okay, bye.